Pengajaran pada kali ini adalah berkaitan dengan tajuk ungkapan dan persamaan kuadratik. Subtajuk kepada tajuk ini adalah yang ada dua subtajuk. Subtajuk yang pertama, ciri-ciri ungkapan kuadratik. Subtajuk yang kedua, ungkapan kuadratik sebagai hasil darab dua ungkapan linear. Pengenalan kepada tajuk ini menerangkan bagaimana yang pertama iaitu mengenal pasti ungkapan kuadratik. Yang kedua, bagaimana membentuk ungkapan kuadratik dengan mendarab dua ungkapan linear. Ungkapan kuadratik adalah ungkapan yang berbentuk ataupun yang ditulis dalam keadaan A, X berkuasa 2 tambah BX tambah C, di mana A, B dan C merupakan pemala dan bacaan ataupun nilai A yang berada di hadapan X berkuasa 2 tidak boleh mengambil nilai sifar. Contoh ungkapan kuadratik boleh ditulis dalam keadaan 2x kuasa 2 tambah 5x tolak 3 ataupun contoh yang kedua 4x tolak 9, 4x kuasa 2 tolak 9x ataupun contoh yang ketiga 5x tambah 5x berkuasa 2 tambah 3. Contoh satu, tentukan sama ada setiap ungkapan yang berikut ialah ungkapan kuadratik ataupun tidak. Dan selepas itu berikan jawapan kenapa dia ungkapan kuadratik ataupun sebaliknya. Jadi contoh yang pertama, contoh A diberi 4x kuasa 2 tolak 5x tambah 3. Yang ini adalah merupakan ungkapan kuadratik. Saya beri di sini jawapan dia ya. Untuk yang kedua pula, diberikan soalan x berkuasa 2 tambah 6xy tolak 4. Jadi untuk soalan B, jawapan dia tidak. Disebabkan ungkapan kuadratik hanya mempunyai satu pemboleh ubah. Dalam soalan B ni, kelihatan ada dua pemboleh ubah, iaitu X dan juga Y. Jadi soalan B ni disebut bukan ungkapan kuadratik. Contoh dua berbunyi, tentukan sama ada setiap ungkapan yang berikut ialah ungkapan kuadratik ataupun tidak. Soalan A berbunyi, K berkuasa 3 tolak 5K tambah 4. Dan soalan B adalah berbunyi, P berkuasa 2 tolak 49. Jadi untuk soalan A, jawapan yang boleh diberi adalah tidak. Cuba fikir, kenapa jawapan A dikatakan sebagai bukan ungkapan kuadratik? Sudah tentu, jawapan dia bukan ungkapan kuadratik disebabkan K yang ada di hadapan mempunyai kuasa 3. Untuk pengetahuan anda semua, untuk ungkapan kuadratik mestilah mempunyai kuasa yang tertinggi pada K adalah kuasa 2. Manakala untuk soalan B, P berkuasa 2 tolak 49, jawapannya boleh diberi sebagai ya. Dia merupakan satu contoh ungkapan kuadratik. Untuk pengetahuan murid-murid, ungkapan kuadratik boleh juga diperolehi daripada hasil darab dua ungkapan linear. Di sini saya sediakan satu contoh, contoh ketiga. Cari hasil darab X tambah 5 dengan X tambah 3. Jawapan, ungkapan X tambah 5 didarab dengan ungkapan linear yang kedua X tambah 3. Cuba perhatikan pada kurungan yang pertama, kita keluarkan X dan kurungan yang kedua kita letakkan di belakang X. Kita ambil kurungan yang pertama tambah 5 letakkan di belakang dan ambil X tambah 3 kurungan yang kedua letakkan di belakang 5. Kemudian kita kembangkan satu per satu. X darab X melahirkan X berkuasa 2. X darab 3 melahirkan tambah 3X. Letak tambah di sini. 5 darab X melahirkan 5X. Tambah darab tambah dapat tambah. 5 darab 3 melahirkan 15. Kemudian kita selesaikan untuk ungkapan yang sama. X kuasa 2 kita tambahkan dengan 5X memperolehi 8X tambah 15. Jadi X kuasa 2 tambah 8X tambah 15 dikategorikan sebagai ungkapan kuadratik. Contoh yang keempat, cari hasil darab
Bagi ungkapan linear X tolak 9 darab X tambah 2. Jadi untuk soalan berkenaan, kita boleh menggunakan kaedah yang lain ya. Ungkapan pertama X tolak 9 ditulis sebagai X di depan, tolak 9 berada di belakang. Kemudian untuk ungkapan yang kedua, kita letakkan di bawah X tambah 2 letakkan di bawah negatif 9. Kemudian kita darabkan X dengan X melahirkan X berkuasa 2. Negatif darab positif melahirkan negatif. 9 darab 2 melahirkan 18. Kemudian kita darab silang. X darab tambah 2 melahirkan tambah 2X. X darab negatif 9 melahirkan negatif 9X. Dan di sini kita selesaikan negatif 9X. Kita tambah 2X melahirkan negatif 7X. Dan kita gabungkan jawapan yang ada di sini. Dan dia melahirkan jawapan X kuasa 2 tolak 18 tolak 7X. Disusunkan balik semula. Pindahkan tolak negatif 7X ke depan, ke tengah dan negatif 18 ke belakang. Untuk memperolehi jawapan X berkuasa 2 tolak 7X tolak 18. Yang ini merupakan ungkapan kuadratik hasil darab daripada X tolak 9 darab X tambah 2. Pengajaran pada hari ini, kita boleh simpulkan kepada tiga keadaan. Yang pertama, dalam ungkapan kuadratik yang diberi dalam keadaan A, X kuasa 2 tambah BX tambah C, kita dapati bahawa A tidak boleh bersamaan dengan sipar dan nilai A, B dan C adalah merupakan nilai pemalar. Namun demikian, apabila B bersamaan dengan sipar dan ataupun C bersamaan dengan sipar, ungkapan yang terbentuk masih merupakan ungkapan kuadratik. Di sini saya bagikan contoh iaitu 3x kuasa 2 tambah 5 dan yang contoh yang kedua 4x kuasa 2 tambah 6x. Dan yang ketiga pula kita dapati bahawa pendarapan dua ungkapan linear juga boleh dilakukan dengan menggunakan kaedah darab silang dan untuk melahirkan ungkapan kuadratik.